Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Arab Saudi, negara utama Timur Tengah, kata Anwar. Jeddah, Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim yang menamatkan lawatan rasmi 3 harinya ke Arab Saudi menganggap negara itu sebagai negara utama bagi Malaysia di Timur Tengah. Ia merupakan negara luar ASEAN pertama dilawat secara rasmi oleh Anwar sejak menyandang jawatan PM ke-10. Bercakap pada sidang akhbar di akhir lawatan rasmi 3 hari beliau ke Arab Saudi, Anwar berkata undangan daripada Kerajaan Arab Saudi dalam tempoh yang singkat selepas pelantikannya sebagai PM amatlah beliau hargai. Sehingga kini Anwar berkata hubungan Malaysia dengan Arab Saudi termasuk dalam urusan perniagaan, perbankan dan kegiatan Islam masih terjalin begitu baik. Beliau berkata hubungan diplomatik kedua-dua negara yang akrab sejak dahulu itulah yang beliau mahu terus dapat dipertingkatkan. Beliau juga berharap melalui hubungan baik ini Malaysia dapat memperoleh manfaat daripada beberapa gagasan baru Arab Saudi yang akan menjadikannya bukan saja sebagai markas haji dan umrah tetapi juga tahap pemacuan keilmuan dengan wawasan 2030 yang digagaskan Putera Mahkota Mohammed Salman Abdul Aziz Al Saud.